Inilah kritik kunci nak dijual. Tak laku-laku. Hai Puan Syah. Siapa tu? Bisnes keripik sendu ke tu? Tak ada customer? Haa, tak terjual keripik saya ni. Saya pun tak tahulah nak buat macam mana. Haa, jangan risau. Puan Syah boleh buka kedai online dengan e-commerce hub dari Unify Business. Hanya serendah RM49 je sebulan. Mudah gila nak set up online store ni. Puan Syah boleh create account di e-commerce Unify Hub dan follow the step dia. Puan boleh je upload semua jenis keropok dalam online store ni tau. So ini akan menyenangkan customer Puan untuk membeli terus keropok dari online store Puan Syah. E-commerce Unify Hub ni dah complete dengan sistem online payment tau. Jadi tak payah pening-pening nak update payment pelanggan secara manual lagi. Bila ada sales masuk, Puan Syah boleh terus buat pembukusan dan hantar ke pusat kurier untuk delivery. Settle! Ha, itulah platform all-in-one Unify Business. Sungguh mudah dan menjimatkan kos. Kita juga ada lebih daripada 100 e-commerce consultant berkelayakan di seluruh negara tau, yang boleh bantu pelanggan pada bila-bila masa je. Wow. Kalau macam tu saya nak daftar sekarang.